Okay, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini saya ingin berkongsi tentang teknik saka, iaitu di dalam topik penakulan. Okay, so saka, mana budak malas belajar itu? Okay, so kenapa saya panggil ini teknik saka? Sebenarnya adalah untuk soalan AKAS. AKAS, A-K-A-S, bila kita terbalikkan, jadi saka, S-A-K-A, AKAS. Saka, saka, AKAS. Okay, ingat AKAS, ingat saka. Ingat AKAS, ingat kita kena terbalikkan. Jadi saka. Okay, contoh soalan. Tuliskan AKAS bagi implikasi berikut. Tuliskan AKAS bagi implikasi berikut. Jika X sama dengan 2, maka X kuasa 3 sama dengan 8. Okay, kalau macam ni, kita kena lukiskan. Kita kena lukiskan, kita kena terbalikkan. Ingat, kalau dia suruh AKAS je, kalau dia cakap AKAS je, kita terus terbalikkan. Kita tengok, yang jika maka ni kita biar je. Jika maka ni lantak lah, jika maka tak payah pandang. Tapi, kita tengok apa point dia. Point dia adalah X sama dengan 2 dengan X kuasa 3 sama dengan 8. Kita tukarkan tempat je. Jadi terbalik. X kuasa 3 sama dengan 8 dekat X sama dengan 2. X sama dengan 2 dekat X kuasa 3 sama dengan 8. Kita tukarkan je jika A maka B. Okay. Ataupun secara konsep dia sebenarnya adalah jika sini P, sini Q. Okay. Jika P maka Q, kita terbalikkan jadi jika Q maka P. Jika A maka B, terbalikkan jadi jika B maka A. Jadi untuk perkataan ni, kalau kita terbalikkan, bila kita terbalikkan, dia akan jadi jika X kuasa 3 sama dengan 8, maka X sama dengan 2. Kita cuma terbalikkan tempat dia sahaja. Semudah tu je, AKAS saka. Bila AKAS je, kena terbalikkan jadi saka. Jadi kita tukar tempat sahaja. Okay, cuma kadang-kadang ada soalan tanya, betul ke? Dia tanya, tuliskan AKAS bagi implikasi berikut. Kemudian dia tanya, adakah AKAS itu adalah benar? Jadi, kita kena tengoklah. Betul ke? Tadi, kalau X sama dengan 2, maka X kuasa 3 sama dengan 8. Betul lah kan? Kalau X tu 2, X kuasa 3, 8. Tapi, bila kita terbalikkan, X, kalau X kuasa 3 tu 8, betul ke X dia 2? Kalau ni dah confirm lah betul. X kuasa 3, 8, confirm X sama dengan 2. Tapi tak semua keadaan, tak semestinya AKAS adalah betul. Okay. Contoh soalan, jika X ialah faktor bagi 2, maka X ialah faktor bagi 4. Okay, kalau soalan macam ni, macam tadi juga, kita tak payah heran yang jika dengan maka ni. Tapi kita ambil perkataan-perkataan selepas dia untuk kita tukar tempat. Okay, so X ialah faktor bagi 2, poin pertama. X ialah faktor bagi 4, poin kedua. Kita cuma tukar tempat dia je. AKAS adalah terbalikkan jadi saka. Jadi, kita terbalikkan poin dia. Bila kita terbalikkan, kita akan dapat jika X ialah faktor bagi 4, maka X ialah faktor bagi 2. Kita cuma tukar tempat selepas perkataan jika dengan selepas perkataan maka tu je. Jika A, maka B. Terbalikkan jadi jika B, maka A. Tu sahaja, semudah itu. Dan sama macam tadi, ada soalan akan tanya, betul ke? Betul ke? AKAS tu bila terbalikkan, dia jadi betul ke? Ataupun soalan dia, sila tuliskan AKAS bagi implikasi berikut dan nyatakan sama ada AKAS itu adalah benar atau palsu. Okey. Jadi, kita tengoklah kalau tadi, kalau X tu faktor bagi 2, maka X tu faktor bagi 4. Betul lah kalau apa-apa yang faktor bagi 2, dia adalah faktor bagi 4. Betul ke? Tak. Macam kurang kan? Okey, tapi macam contoh faktor bagi 2 apa? 1 dengan 2. Dan adakah 1 dengan 2 ni faktor bagi 4? Benar kan? Okey, so itu benar. Okey, tapi kalau bila kita terbalikkan, jika X ialah faktor bagi 4, maka X ialah faktor bagi 2. Faktor bagi 4, 1, 2, 4. Tapi 4 ni bukan faktor bagi 2. Okey, kalau yang tak ingat apa tu faktor? Faktor ni maksudnya apa darab apa dapat nombor tu. Contoh faktor bagi 20. Berapa darab berapa dapat 20? 4 darab 5, 10 darab 2.
1/20. Jadi konsep dia bila akas ni maksudnya kita terbalikkan fakta tu. Jika maka, jika A maka B, jika B maka A. Okey. Then bila nak tahu benar atau palsu akas tu, kena semaklah bila kita dah terbalikkan tu, adakah masih benar lagi fakta tu, pernyataan tu. Okey. Tu sahaja yang kita kena ingat dalam akas. Okey. So ada berani tak faham, nanti saka menghantui anda. Okay, thank you. Itu sahaja untuk hari ini.